Ingin mengucapkan terima kasih kepada yang hadir pada hari ini, terutamanya pelajar-pelajar yang berjaya menghadirkan diri dalam sesi kelas elektronik atas talian yang dianjurkan oleh Digital Classroom College Matrikulasi Negeri Sembilan. Saya, Puan Ros Azura binti Rasul, pensyarah dari Unit Sains Komputer KMNS. Hari ini bersama-sama saya, rakan sejawat dari Unit Sains Komputer juga, iaitu Puan Siti Zahara binti Ishak selaku penyampai yang akan berkongsi tips dan juga teknik untuk menjawab soalan bagi subtopik 3.4 iaitu ERI. Tanpa melengahkan masa, saya menjemput Puan Siti Zahara untuk menyampaikan perkongsian beliau. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Puan Ros Azura selaku moderator kita pada petang ni. Kita terus kepada apa yang telah kita rancang ya untuk petang ni. Alright. Okay, so tujuan kelas digital learning ini ialah untuk membincangkan topik ERI secara ringkas, iaitu bagaimana untuk kita menulis Java program menggunakan array, how to write a Java program using array. Okay. So sebelum kita melihat secara keseluruhan contoh soalan, okay, saya rasa elok sekiranya kita ulang kaji dululah sikit apa yang dimaksudkan sebagai array. Okey, sebelum ni para pelajar telah didedahkan dengan perkataan array dalam kuliah kan. Cuma kita nak recall balik sahaja. So apa dia maksudnya array? Okay, kat sini cuba baca definisi yang dipaparkan pada skrin ni, iaitu array is used to store multiple value of the same data type using single variable. So apa maksud single variable? Selama hari ni kita belajar jika dia ialah variable price, maknanya variable price akan store one value of price. Okay, tetapi dengan menggunakan array ni, same data type maksudnya apa? Price tadilah. Jenis dia ialah double. Okay, dan dia disimpan di dalam variable price. Okay, so disebabkan dia array, maksudnya kita boleh ada senarai ataupun list of value, multiple value di bawah satu variable saja dan mempunyai sama data type bagi setiap data tersebut. Okey. Seterusnya, cuba kita tengok kat sini apa yang kita boleh buat dengan data yang telah kita store di dalam array ni. Okey, di sini dia ada sebut data or value stored need to be manipulated in a program. So manipulate di sini bermaksud apa? Okay, kita dah biasa dengar frequency, minimum, maximum, average. Okay, nak print, nak read dan sebagainya. So itu ialah apa yang kita boleh buat terhadap semua data yang kita simpan di dalam array. Okay. So seterusnya, cuba kita tengok pada soalan yang ada pada slide ni. Soalan ini kita baca sama-sama dengan saya. Alright, a storekeeper want a separate list of expensive and non-expensive item in his store. Okay, the item are considered expensive if the value is at least 100 ringgit, and we have to assume he has 100 items in his store. Okay, some are expensive and some are not expensive. Okay, next statement. Write a complete Java program to read 100 items and categorize them into expensive and non-expensive items using array. Okay, so apa sambungan lagi ni? Right, the output yang kita patut hasilkan ialah, tengok pada soalan ni, print the list of expensive item followed by the list of non-expensive item. Okay, ini adalah contoh soalan yang kita akan bincangkan pada petang ni. Ya. Right, saya percaya semua pelajar telah mendapat soalan ni dan kita cuba semak jawapan kita. Bagaimana cara kita nak keluar ataupun extract soalan ni? Okay, soalan ni ada dua ayat penting ya.
iaitu segmen yang di atas ni dia menceritakan tentang list of item that can store in my store. My store. And the item can be determined whether it is expensive or not. Berdasarkan apa? Nak tahu dia ialah mahal atau tidak berdasarkan kepada price. Jika price itu sekurang-kurangnya 100, maka barulah kita boleh maksudnya apa kat sini? Jika price itu mungkin 100 dan ke atas lah, itu at least 100, okay, barulah kita declare dia sebagai expensive. Kalau kurang daripada 100, maka dia tidak dikira sebagai expensive. Okay, segmen yang kedua daripada soalan tadi ialah write a complete program. So daripada sini, segmen yang kedua ini, barulah kita akan pertimbangkan apa yang kita nak buat. So ini ialah maklumat awal. Okay. Sekarang cuba kita tengok maklumat yang pertama ni, kita dah asingkan tadi dan saya dah terangkan. Yang kedua, seterusnya cuba kita tengok balik soalan tadi, bagaimana kita nak keluarkan maklumat yang ada daripada soalan. So perbuatan kita mengeluarkan maklumat yang ada ini dipanggil sebagai problem analysis. So untuk problem analysis, perkara penting yang kita kena buat ialah find a keyword. Keyword daripada mana? Segmen yang pertama. Okay, segmen yang pertama arahan tadilah. Okay, apa yang kita nak cari? Iaitu kita kena cari list of apa? Expensive and non-expensive item. Okay, so bagaimana kita tahu dia expensive or not? Okay, dekat dalam soalan ni dia dah sebut expensive mestilah at least RM100. So dekat sini bila dia kata at least RM100, so di sini ada sesuatu yang kita perlu pertimbangkan, seperti syarat dan sebagainya. Alright, so yang ketiga apa? Untuk berapa banyak item yang kita nak buat ni? So di sini dia sebut assume he has 100 items. So bila dia kata 100 items, maksudnya secara automatik dia ialah control structure repetition. Okay. Tapi dalam kes ini kita kena buat di dalam array kerana soalan ini dah sebut, nampak ni, dia dah sebut gunakan array. Right? Dan kita kena untuk membenarkan kita mengeluarkan extract dia punya IPO. Okay, so sekarang kita akan tengok segmen yang kedua yang ada di dalam bahagian soalan ni. Okay, sebelum tu cuba kita recall semula apa dia IPO. I ialah input. Okay, input bermaksud di sini mana soalan, bahagian soalan yang menyebut tentang input. Okay, seperti yang bertanda hijau ni, iaitu input ialah arahan read 100 items. Okay, so bila dia sebut 100 items, maksudnya dalam kepala kita mesti dah terfikir di sini ialah control structure repetition terlibat di dalam soalan ini. Okay, yang kedua ialah categorize. Ini ialah apa? P. Okay, iaitu kita nak proses daripada 100 item yang kita dah terima, kita kena kategorikan dia sama ada dia ialah expensive ataupun non-expensive. So how to categorize the item? Okay, dekat sini kita akan gunakan control structure selection. Okay. Right. Dan tadi I, P. Okay, yang ketiga ialah O, iaitu output. So apa yang soalan nak? Iaitu kita kena print list of expensive item and then follow by the list of non-expensive item. Alright. So kat sini ada dua output yang kita mesti hasilkan, iaitu expensive item follow by non-expensive item. Okay, sekarang cuba kita tunjuk dia dalam bentuk IPO yang kita pernah belajar sebelum ni. Okay, kalau nak buat IPO, pertama kita kena tulis dulu output kan. So output di sini ialah yang kita pilih tadi, iaitu list of expensive item and non-expensive item. Okay, berikutnya, macam mana boleh dapat output? Kita nak tahu dia expensive or non-expensive. So kita mestilah terima item itu. So item itu apa dia? Mesti ada nama dan kita boleh represent dia sebagai name of item. Dan item itu mestilah ada price. So kita boleh represent sebagai price of item. Okay, first soalan,
Adakah kita nak guna variable seperti dalam atur cara? Okay, di dalam IPO, kita sebenarnya tak perlu gunakan variable atau cara lagi. Kita hanya gunakan perkataan yang bermakna. Yang penting bila pemeriksa baca jawapan para pelajar, dia tahu para pelajar nak cerita apa dalam penyelesaian ni. Okay, so yang berikutnya barulah kita tunjukkan proses. Okay, determine. Ingat, tadi kita kata kita nak guna selection control structure kan? So, bila selection, maka kena ada word determine, tentukan. Tentukan apa? Determine whether the items are expensive or not based on the price of item. Okay. Suka saya nak ingatkan, untuk IPO ini sebenarnya bagi topik array, kita tak ada specific IPO. Cuma saya buat IPO ini ialah untuk membantu para pelajar dapat idea bagaimana kita nak buat source code nanti. Sebab soalan ni suruh buat source code penuh. Jadi kena tahulah perjalanan atau cara tu bermula daripada input, proses dan output. Okay. So apa kita ada berikutnya? Alright, so sekarang kita akan masuk kepada bahagian implementation. Okay, ini adalah bahagian yang sangat penting yang para pelajar mesti tulis dengan jelas dan sintak yang betul. Okay. Sintak yang betul bermaksud apa? Tata cara tulis. Itu cara yang betul lah. So, kalau sekiranya sintak para pelajar salah, maka hilanglah markah kat situ. Alright, so kita cuba tengok. Bahagian yang pertama yang terdapat di dalam segmen implementation. Implementation ialah step in, kan? So ni adalah fasa yang ke berapa ni? Okay, kalau kita recall dia sebenarnya ialah fasa yang ketiga selepas kita design a solution. So maksudnya tadi kita dah mesti ada gambaran awal lah, sekurang-kurangnya ada IPO. Barulah kita boleh buat implementation. Jangan terus pergi kepada coding nanti selaru. Okay, so andaian kita IPO kita dah betul tadi. Right, so step one ialah declare and create array. Yang kedua sini dia sebab apa? Declare another variable required if needed lah. Okay. Disebabkan tajuk kita bincang petang ni ialah berkaitan dengan array, maka contoh keratan atau cara yang saya tunjuk di hadapan ini ialah array jugalah. Okay. So cuba recall semula bagaimana untuk melaksanakan ataupun menulis declaration untuk data type yang berjenis array. Okay, cuba recall balik. Caranya ialah pertama mesti ada data type. Okay, data type ini boleh jadi string, boleh jadi double, boleh jadi integer dan sebagainya. So ni terpulang lah. Ni contoh saja. Okay, data type followed by bracket and status ini apa? Ini ialah contoh variable name. Ataupun array name. Okay, follow by equal sign new string. Kita ambil balik array ini jenis apa? New array berjenis string and size of array. So di dalam contoh yang kita ada ni, size ialah 100. So kita akan tulis seperti di hadapan ni, iaitu string bracket status equal to new string 100. Maksudnya apa? Status array name as status is a type, array status is a type of string and consists 100 data value. Okay, so maksudnya untuk status ini ialah suatu array dan data type ni ialah string dan dia boleh ada 100 nilai yang dipegang oleh status. So samalah juga dengan 3 lagi array yang lain. Okay, another variable if required. So kalau dalam case kita, kalau tak ada, tak adalah. Kalau ada, then kita kena declare. Okay, so tadi kita ingat kan, selepas kita buat declaration, tadi kita ada IPO kan? So IPO mestilah ada read dan display the content of array. Okay, macam mana kita nak read dan display content of array? Maka kita perlukan repetition control structure. Okey, di dalam Java, kita boleh tulis atur cara tadi menggunakan while construct ataupun for construct. Ini kalau dia repetition lah. Tapi untuk case array ini, biasanya kita hanya akan menggunakan for construct sahaja.
Okey, nampak kan saya tulis ni to perform read and display. Maksudnya apa ni? Read, kita perlukan satu control structure repetition. Untuk display pun kita perlukan control structure repetition yang lain. Tetapi dia di dalam source code yang sama. Cuma kita akan wujudkan lebih daripada dua construct for lah untuk membenarkan kita read dan display. Alright. Okay, so cuba kita tengok apa yang sebenarnya berlaku di dalam repetition control structure untuk read ataupun display. Okay, saya terangkan di sini secara ringkas ya. Okay, kalau para pelajar ingat, tadi saya ada sebut untuk declare kan? Cuma dekat sini, selain daripada kita declare di atas ni, yang wajib semua yang kita nak guna kita dah declare dulu. Okay, di dalam ni pun kita boleh juga declare. Cuma kita nak highlight sini, kenapa count equal to zero? Okay, count equal to zero ini ialah initialization of this repetition control structure. Kita menggunakan construct for. So di sini kita tulis for integer count equal to zero for initialization. Bermaksud kita nilai awalkan count kita kepada zero. And count less than item name dot length. Apa maksud ayat ini? Count tadi ialah zero. Zero in count ini dia mestilah sentiasa kurang daripada item dot length. Item name dot length ini apa? Item name ini ialah mana-mana array yang ada di bahagian atas ini. Dan kita kena sambung dengan dot sebab kita nak bagi tahu kita nak ambil dia punya size of array iaitu 100. Yang penting di sini ialah less than, bukan less than equal. Ingat eh, kita bermula dengan index kosong dan kita mesti berakhir sebelum bilangan data sebenar iaitu 100. So kosong hingga 99. Jadi dia akan mesti gunakan less than item name dot length. Okay. Selepas kita uji count sama dengan kosong, adakah dia kurang daripada 100 iaitu length dia tadi. Jika true, barulah kita boleh read. Read data, kita akan masuk ke arahan dan seterusnya barulah kita boleh update counter. Okay, update ni eh. Okay, so update ni biasanya pelajar akan tulis, ada juga pelajar yang biasa tulis count equal to count plus one. Ataupun mungkin pelajar juga tulis count plus plus. Okay, sama sahaja bagaimana dia berfungsi. Yang penting mesti ada tiga ni. Ingat eh, syntax kena betul iaitu for dalam bracket dan ada penutup dia. Dan di hujung ini tidak boleh ada semicolon. Di dalam ini sahaja yang kita ada separatekan dia dengan semicolon untuk I, C dan U. Okay, dan di akhir ni pun tidak ada semicolon ya. Okay. So, next. Okay, sekarang barulah kita boleh masuk kepada bahagian yang paling penting di dalam kita punya source code iaitu input process output. Okay, so kalau ikutkan dekat sini kita boleh rumuskan dia. Input proses output ni benda apa? Full source code kita lah. Okay, so bila kita tulis sini full source, sorry maksud dia kat sini apa? Depo ni ialah declare, nampak kan? D untuk declare, I maksud arahan untuk read menggunakan for tadi, P ialah arahan untuk proses dan O ialah arahan untuk display output. Okay, secara ringkasnya untuk membenarkan coding kita berjalan dengan sempurna, kita kena follow rules depo ni lah. Bahagian yang atas ni, saya nak semua para pelajar tolong perhatikan perkara-perkara yang wajib lah yang tidak boleh berlaku kesilapan langsung eh, iaitu nama file, okay, objek scanner yang kita nak guna di sini kita pakai IC. Okay, dan di sini akan ada kawan dia di bawahnya iaitu open, close untuk kita punya main body, main method dan juga close untuk kita punya class item. Alright. So ingat balik tadi kita dah belajar untuk menghasilkan satu program yang lengkap. Okay, selain daripada kita memulakan, kita pastikan yang permulaan dan yang tamat ini betul. Okay, kita kena ingat susunan dia tadi iaitu depo. Okay, D ialah declare. Right. Apa yang kita nak declare?
iaitu kita nak declare array dan juga apa-apa variable lain yang berkenaan. So sekarang ni kita dah belajar tadi kan, declaration mesti duduk di atas sekali. Okay, so kita akan senaraikan semua array yang akan digunakan. Untuk case kita sekarang, kita akan ada tiga array yang terlibat, iaitu array status dengan type string, dan string ini akan memegang sebanyak 100 nilai. Okay, seterusnya kita ada item name array dan juga item price array. Okay, tujuan kita wujudkan tiga array ni ialah supaya kita boleh simpan semua data yang kita read daripada keyboard. Alright, so next, selepas kita declare dan create array, okay, maka kita akan pergi kepada depo kan tadi, I ialah bermaksud input. Okay, input bagaimana kita nak read data yang sangat banyak. So untuk membenarkan kita read data yang lebih daripada satu seperti sekarang ni, iaitu 100 data, maka kita perlu gunakan for construct. Okay, yang ni saya dah terangkan tadi. Jadi sepatutnya semua pelajar jelas kan macam mana cara nak tulis. Hanya mulakan dengan for dan sambung dengan I, C, U, iaitu initialize, test dan update the repetition counter control. Sorry, repetition loop control variable. Okay. So, kita nak beri perhatian kepada segmen yang pertama untuk for yang pertama. Okay, for yang pertama tujuan dia apa tadi? Kenapa nak guna repetition? Tadi kita kata kita nak read. Okay, ini adalah contoh arahan untuk membenarkan user read data ke dalam komputer kita lah. Masukkan data ke dalam komputer. Right, yang berwarna hijau ni iaitu system.print enter item price RM. Okay, tujuan kita letak ni ialah untuk memberitahu pemeriksa bahawa kita sedang membaca data item price. Okay, masalahnya kalau saya tak nak letak, boleh ke? Sebenarnya boleh je, tak ada masalah pun. Tapi sebaik-baiknya kita letak, sebab bila kita letak, pemeriksa akan fahamlah apa yang variable kita guna ni, apa tujuan dia dan sebagainya. Okay. So untuk read, kita akan tulis item price count, count ialah kosong, iaitu pada alamat kosong. Kita akan read gunakan scan object SE yang kita dah create tadi. Dan kita akan baca next double. This is kenapa next double? Sebab data kita untuk item price ialah double. Okay. Berikutnya kita akan baca data yang kedua, iaitu read item name. Barang mesti ada nama. Okey, harga dan nama kan, itu asas lah. So untuk baca nama, maksudnya kita akan baca pada item name array count, iaitu alamat kosong, sc.next. Disebabkan dia ialah string, maka cara tulisnya tak sama dengan yang atas ni, iaitu sc.next. Right. So, apa yang berlaku di sini? Okay, bahagian atas ini hanyalah untuk read sahaja. So, read apa yang kita perlu, iaitu input data required. Barulah kita boleh pergi kepada next process, iaitu proses apa yang kita nak proses, iaitu P. Determine apa tadi? Kita nak determine whether the item is expensive or not expensive. So bagaimana kita nak determine dia expensive atau tidak? Maka kita tengok pada item price, sebab ini dah diberi oleh soalan. Di mana if item price is greater than or equal to 100, so it declared sebagai expensive. Ataupun maka jika dia kurang daripada 100, dia ialah non-expensive. Okay, for yang pertama selesai untuk read dan process. Okay, tadi saya ada sebut jika kita nak read dan print, kita akan melibatkan sekurang-kurangnya dua for kan. Tapi sekarang untuk soalan ini, untuk display, kita boleh jadi ada lebih daripada dua for. Okay, kenapa? Cuba tengok kan. Alright. Cuba perhatikan, enter item price, enter item name ni duduk di dalam for body kan. Okay, bila dia berada di dalam for body, macam mana tahu dalam for body? Sebab ada open and close braces. Okay, bila dia berada dalam for body, maknanya ayat ini akan diulang cetak sebanyak berapa kali? Yes, 100 kali. Sebab kenapa 100? Size array kita 100.
So kita kena buat sebab dia mula dengan kosong dan dia akan berakhir pada 99, which means dia bermaksud 100 kali lah. So dia akan ulang sebanyak 100 kali barulah dia boleh print semua yang dia pernah baca tadi. Macam mana dia boleh print? Kita kena ingat dia ada alamat, alamat kosong, alamat 1, 2 dan seterusnya hinggalah alamat 99. Jadi bila kita nak panggil, kita akan panggil balik mesti bermula semula dengan kosong. Dan sehingga berapa? Mesti sama dengan size array ni tadi, kurang daripada size array, dan kita tambah satu untuk ubah daripada array indeks kosong kepada indeks satu dan seterusnya hingga 99. Okey, cuba tengok di sini, kita buat system dot dot print line item is items in expensive category, maksudnya item yang kita nak senarai ni ialah item yang mahal kan, expensive category. So kita letak kat luar for. Kenapa letak kat luar for? Sebab ini ialah seolah-olah seperti title kepada apa yang kita nak display ni. Okay, so dia akan keluar sekali saja, hanya keluar selepas dia selesai menerima semua data dan dia telah proses apa yang dia nak proses, iaitu memberi tahu data itu ialah kategori expensive ataupun bukan expensive ataupun non-expensive. Right. So nak print, yang pertama soalan nak item in expensive category. Jadi kita akan print. Nak print macam mana? Okay, cuba tengok di sini. If status, status ni siapa? Status ialah string. Okay, kita nak tengok adakah status pada indeks kosong ialah expensive. Ingat eh, ini ialah string perkataan. Maka dia mesti gunakan dot equal. Okay, ini ialah jika kita menggunakan string. Jangan tersilap ya. Nah, inilah untuk compare. Adakah status yang kita masuk tadi berjaya data pertama, data kedua dan seterusnya, mana satu expensive? Jika ya, barulah dia boleh print nama item yang tersebut pada indeks kosong untuk kali pertama, diikuti dengan harga dia pada indeks yang sama. So dia tak mungkin keluarkan data orang lain sebab dia merujuk kepada indeks kosong sekarang. Okay, selepas dia selesai ini, barulah dia akan update dan seterusnya dia akan semak ke semua 100 data yang belum disemak untuk check dia expensive ataupun tidak. Ini so ni output yang pertama yang akan display. Okay, yes, ada lagi satu kategori yang kita kena jawab, iaitu non-expensive category. So ulang kaedah yang sama untuk display non-expensive category. Right, cuba tengok pada kita punya for ni sama je kan, sebab kita nak ulang daripada indeks kosong sehingga indeks yang terakhir, iaitu kurang daripada 100. Dan dia akan update lah repetition ni. So apa yang dia nak buat di sini? Cerita yang sama. Tetapi jangan letak syarat yang sama. Sebab syarat ini ialah untuk expensive. Yang bawah ini ialah non-expensive. Okay, ingat eh, bila dia ialah string, dia kena gunakan satu perkataan sahaja. Okay, dan di sini mesti gunakan dot equal non-expensive. Okay, barulah dia akan print seperti yang kita tunjuk tadi. Right. Ini adalah pilihan jawapan yang pertama, yang mana jika para pelajar perasan, kita akan melibatkan tiga form. Okay, saya dah sebut tadi ya. Okay, cuba tengok apakah sample output yang kita dapat. Right. Kenapa kat sini ada 5 sahaja? Okay, banyak ni, 100 saya nak run. So saya pilih 5 sahajalah untuk minimumkan. Kalau ikut exam jangan buat macam ni, sebab ini kita tak tengok sample pun. Untuk exam dia kena run untuk variable 100 lah. Ini just nak tunjuk hasil apa yang kita run tadi. Okay, cuba tengok sini ada tiga bahagian. Enter item price, enter item name. Enter item price, enter item name. Sampai habis berapa kali nak ulang ni? Sepatutnya 100 kali. Tapi sebabkan saya run 5 kali, maka dia akan buat 5 je lah. Okay, ni yang di dalam for body tadi. So dia akan minta masukkan harga, masukkan nama dan seterusnya sehingga selesai barang yang terakhir. Dan barulah keluar ayat yang pertama tadi, iaitu items in expensive category, yang mana selepas dia semak daripada data pertama sehingga data yang terakhir, so ini sahaja yang di bawah kategori expensive. Selesai, maka dia akan pergi kepada output untuk for yang ketiga, iaitu message yang kita letak di luar for tadi. Dan ini adalah jawapan selepas dia buat semakkan data di atas tadi masa kita read. Okay, so saya harap pelajar nampaklah untuk sampel yang pertama ni. Okay.
Ada lagi kemungkinan jawapan untuk pilihan jawapan yang kedua. Yang ni saya tak nak cerita banyak sebab ceritanya lebih kurang sama sahaja. Okey. Right. Kita nak highlight di sini character status. Tadi kalau para pelajar perasan kita punya status ialah string. Tapi sekarang kita ganti dengan character. Yang ni kenapa? Ni salah kalau dalam exam dia minta 100 awak jawab 5 macam ni kosong mata. So yang ni sebab sample saja. Nanti dalam jawapan yang awak punya jawapan tu maksudnya mesti 100 lah. Ini sebab saya nak tunjuk saja. Okay. So apa yang berlaku di sini? Dia akan simpan status bersifat data type dia ialah character dan datanya ialah 100 sepatutnya. Okay. Untuk I. Okay, sekarang ni I. Kenapa I? Sebab saya tak nak guna count. Saya nak guna I. Boleh je. Okay, so saya akan ganti dengan I. Integer I equal to 0. Cara berfungsi sama seperti count tadi. Kemudian kat sini saya ubah. Saya tak guna I equal to I plus 1. Tapi saya nak guna I plus plus. Sama je. So kalau count tadi pun saya boleh juga tulis count plus plus. So I don't want lah. Tak boleh lah tulis dua-dua kan. Salah satu sahaja. Right. Cuba tengok bahagian read yang pertama. Okay. Ada penambahan kan? Perhati kat sini. Tiba-tiba kenapa ada I plus 1? Okay. Dan dia berada di dalam sebab kita nak dia ulang-ulang kan? Seperti yang tadi tu. Okay. Kenapa I plus 1? Sebab kita nak bagi tahu sekarang ni item yang pertama. Kenapa I plus 1? Kalau I saja tak boleh. Okay. Kalau kita letak I saja maksudnya enter item 0. Betul ke? Dia ialah enter item yang pertama. So mestilah 0 plus 1 so that dia jadi 1. Okay. So barulah dia masukkan data yang pertama daripada keyboard di sini. Dan seterusnya dia minta item name. So sama juga item I plus 1 untuk data yang pertama iaitu 0 tambah 1 ialah 1. Alright. So beza dengan tadi apa? Beza tadi dekat sini sahaja iaitu status. Cuba tengok tadi kita buat status count equal dot equal expensive kan? Okay. Sorry, yang ni ialah untuk sign. Sign sama saya silap. Cuba tengok balik sini. Okay, if status I, ni I bukan count sebab apa I? Sebab sini I, jangan tukar jadi count pula. Okay, status count, sorry, status I equal to expensive which is E. Kenapa E tak tulis expensive? Sebab data type dia character. Character satu je huruf boleh letak. So kita kena tulis sebagai single quote E. Okay, single quote E untuk character dia tatap sama ada E ini ialah untuk expensive and N ini ialah untuk non-expensive. Right, ini ialah segment 4 yang pertama. Segment 4 yang kedua, apa dia? Nah, nak compare. Comparison ini sangat penting. Berbeza dengan yang tadi. Kenapa? Tadi kita tak gunakan equal, double equal sign. So sekarang dia ialah character, maka kita kena guna double equal sign E. Tadi dot equal expensive. Ini kena beri perhatian ya para pelajar sekalian. Okay. So apa yang berlaku pada segmen 4 yang pertama dan segmen 4 yang kedua, sorry, segmen 4 yang pertama untuk print dan segmen 4 yang pertama untuk kedua untuk print sama je. Ini yang berubah ialah dekat syarat ni sahaja ya. Okay. So agak-agak apa jawapan yang kita akan dapat? Okay, this is jawapan je lah. Nampak? Tadi tak ada pun benda 1, 2, 3, 4, 5 ni kenapa tiba-tiba ada kat sini? Sebab tadi kita buat I plus 1. So inilah I plus 1. Enter item 1, 5. Barang yang pertama harganya apa? RM25. Item name yang pertama nama dia chair dan seterusnya ini ialah 4 yang pertama menerima data sebanyak berulang kali sepatutnya 100 kali dan dia akan check untuk 4 yang kedua sama sahaja dan check untuk 4 yang ketiga. Right. Ini ialah beza jika kita gunakan string ataupun character. Okay, saya ada lagi satu sampel jawapan iaitu kaedah ni lebih mudah Bawa tengok dekat bahagian declaration, depo kita D. Tadi ada 3 kan? Nah, sekarang dia jadi 2. Kenapa 2? Sebab saya simplify dia. Okay. So, solution terpulang kepada para pelajar. Yang penting, mesti fulfill kehendak soalan. Okay. So, apa yang berlaku kat sini? Saya nak highlight apa? Okay, syarat. Syarat untuk membaca sama. Cuma, cuba para pelajar lihat. Bila saya nak baca input dekat sini,
Okay, kita gunakan I tadi, sama kaedah. Okay, yang ni pun sama, cuma ada tak kita membandingkan apa-apa masa kita read? Tak ada kan? Okay. Sebab apa? Sebab kita boleh juga buat bandingan masa kita nak print. Sebelum kita print, kita semak dulu. Ha, boleh juga. Tadi kita semak, bila kita read data, kita terus check dia expensive ke dia non-expensive. Pun boleh. Ataupun cara yang sekarang ni saya sedang tunjuk, option yang ketiga. Kita check di dalam segmen 4 untuk sebelum dia print jawapan. So, terpulang kepada kreativiti pelajar dan kesesuaian soalan. Eh. Okay. So, cuba tengok apa yang saya nak buat ni. Yang warna biru ni, yang pertama ni. Saya sedang buat semakan terhadap item yang expensive. Kategori expensive. Tadi kita akan tanyalah, adakah item itu lebih besar daripada 100? Tak payah pakai equal expensive apa tadi. Terus dia ambil price. Sebab syarat dekat IPO kita tadi, kita memang nak compare price pun kan. Ha, so pun cara ini pun boleh. So para pelajar terus dia display pada item berapa. Pada item apa, ni item name eh. So nama item, apakah harga dia. Iaitu dia ni bersifat apa? Expensive output. Yang bawah ni ialah untuk uji yang less than 100 ni maksudnya apa? Non-expensive item. So outputnya akan dapat sama juga sebab saya manipulate yang this one ni sama. Saya tak ubah apa pun. Okay, nampak? So kita akan ada display output yang samalah. Okay. Itu hanyalah untuk soalan yang sekadar apa tadi kita nak display sehingga item itu expensive ataupun non-expensive. Right. Tadi saya ada sebut boleh jadi item data array ni kita nak cari maksimum data yang kita masukkan, minimum dia apa, data yang kita masukkan, frequency, average dan sebagainya. So yang ni ialah tambahan soalan. Dengan ringkas saja, insyaAllah kita akan tambah sikit je. Nak tengok apa terjadi jika kita tambah sikit arahan soalan ni. Okay, yang tadi dah settle kan? Okay, next. Kita tengok apa yang berlaku dekat sini. Oh, panjang ni. Jangan pening lagi. Okay. Apa yang berubah? Okay, cuba tengok yang ni. 1, 2, 3 ni. Sama je macam tadi. Tak payah pening. Sama je. Okay. Yang ni. Yang ni yang baru. Okay. Yang ni yang baru. Baru tambah. Kenapa nak tambah? Okay, sebab soalan kata. Soalan kata apa? Nak average. Okay. Apa maksud average? Average maksudnya kita kena cari total sesuatu harga. Sebab dia cerita pasal price kan? Total harga bahagi dengan bilangan barang. So untuk membenarkan benda itu berlaku, maka kita kena tambah variable. Iaitu nak cari frequency dan total. So benda frequency ni. Frequency ni sebab kita nak bilang berapa banyak barang yang expensive dan berapa banyak barang yang non-expensive. So, untuk ini kita kena initialize dia kepada kosong. Mula bilang sebelum jadi mesti kosong dulu. Samalah juga dengan accumulate. Sebelum ada jumlah baru, mestilah nilai asal dia kosong. Bila dah ada nilai baru yang ditambah, barulah dia boleh berubah nilai. Okay. Kalau perhatikan di sini, dia duduk kat sebelah sini kan? Ini cara tulis yang tak berapa bagus kan? Sebenarnya sebab ni saya nak tunjuk semua. That's why saya buat di sebelah kanan. Kalau ikut awak sepatutnya apply, benda ni duduk di bawah. Di bawah maksud bawah mana? Bawah ni. Okay, sebelum 4 ni lah. Alright, so saya terangkan maksud perkataan ni dulu. Frequency expensive mesti mula dengan kosong dan frequency non-expensive mula dengan kosong. Yang ni ialah selepas kita kira bilangan, kita mesti cari total expensive dan total non-expensive pun mestilah initialize pada 0.0. Kenapa 0.0? Sebab ni double, ni double. Tak bolehlah sini kosong, sini double. Sebab double bermaksud nombor perpuluhan. Okay, so semua mestilah perpuluhan sebab dia nak memegang jawapan perpuluhan. Okay, so ni adalah average untuk expensive dan ni adalah nilai awal average untuk non-expensive. Alright. Okay, tak susah kan? Next. Kat mana nak tambah? Okay, sample yang pertama tadi kalau para pelajar lihat, dia hanya nak ni tak ada ubah kan? Ha, kita uji dekat bahagian rate. So sekarang saya nak tambah kat sini je. Saya nak terangkan. Ni ialah segmen 4 yang kedua. Ini ialah 4 yang ketiga. So apa yang berlaku dekat 4 yang kedua? Cuba perhatikan body of 4 ini. Perhatikan ya. Okay, system.out.print
item in expensive category. Settle statement yang pertama kita nak bagi tajuk tadi kan. Ini apa yang kita nak buat. For bermula pada indeks kosong sehinggalah indeks yang terakhir. Kita akan update nanti. Ini adalah body for. Nampak tak? Apa yang berubah? Okay. Sekarang ni adakah if status iaitu status expensive ini ialah expensive? Kita sedang membanding. Okay, let's see rata pertama ialah expensive. Apa yang berlaku? Tadi, yang ni tak ada, yang kotak ni tak ada. Kita terus print. So, sekarang kita tambah nama pun add on. So, kita tambahlah. Apa yang kita nak tambah? Kita nak kena kira berapakah harga barang yang kita nak bahagi untuk cari purata tu. So, kita akan buat proses satu iaitu total expensive equal to total expensive berapa? Kosong tambah berapa harga barang? Ha, ikutlah harga barang yang kita read tadi pada indeks kosong. Ini kosong kan? So, dia akan ambil barang yang pertama iaitu indeks kosong. Dan bila dia masuk statement if ini, nampak kan? Ada lebih dari satu statement kan? So, kena ada open and close braces kan? Jangan careless kat sini. Okay, tambah jumlah. Lepas tu barulah kita boleh barang yang dah dimasukkan di bawah kategori expensive. Secara logiknya, bila ada barang yang kita kira untuk cari jumlah, mestilah barang itu ialah barangan yang pertama. Dan seterusnya ulang balik sehinggalah selesai. Boleh jadi ada 3 barang ataupun 4 barang. Okay. So dia nak print ke ni? Belum. Sebab tak ada pun sistem dot-dot print kat sini. Yang ada print hanyalah yang ni, tak mengubah apa-apa pun. So jangan risau. So dia hanya print apa yang kita suruh print sahaja. Yang ni dia buat apa? Dia kira sahaja apa yang kita masukkan tadi. Okay, so selepas tamat for, barulah kita ambil nilai terakhir untuk disimpan di dalam average expensive, which is average expensive ialah dia akan ambil nilai total F. Siapa total F? Di sinilah yang terakhir, nilai yang telah di-update, yang telah dikemas sini, dibahagikan dengan frekuensi yang telah dikemas sini. Barulah dia boleh cetak. Nampak kan? Ada dua sahaja arahan print kat sini. Okay. Print senarai expensive dan print sekali sebab di luar for average of expensive item dan dia akan panggil variable x, average e. Average e ialah average expensive. Perkara yang sama juga berulang untuk segmen non-expensive. Saya rasa yang ni para pelajar boleh nampak kan, cuma kita tukar nama variable saja, iaitu total non-expensive equal to total non-expensive plus item price pada index kosong untuk kali yang pertama jika dia masuk sini. Dan dia kena uji setiap satu kan. Okay, so nampak kan, semua kena mula dengan kosong. Kenapa nak mula dengan kosong? Sebab masuk sahaja segmen 4 yang pertama, mulalah semak semua data. Masuk 4 yang kedua pun mula semak semua data, nak print ke, nak proses ke, mula balik. Yang ni pun mula balik. Okay, so at the end, apakah output dia? Alright. So ini formula tadi untuk cari expensive dengan non-expensive. Okay, yang ni ialah untuk kira average tadi, saya dah terangkan. Okay. Nah, proses untuk menunjukkan kira formula average. Dan yang ni untuk apa? Untuk display average, expensive and non-expensive. So apa dia output sini? So output sini ialah average price. Ha, nampak yang saya tanda ni dia yang berubah, ni dia yang berubah. Yang lain sama je. Okay, persoalan. Persoalan, boleh tak saya nak letak benda ni dekat bawah sekali? Kalau mengikut pengalaman pemeriksaan yang lepas, sepatutnya tak ada masalah lah. Yang penting awak menjawab soalan. Soalan nak apa? Baca data. Semak siapa yang expensive. So ada senarai, dapat markah. Siapa yang non-expensive, ada senarai, dapat markah. Yang ni tunjuk, nak tunjuk kat sini pun sepatutnya tak ada masalah. Nak tunjuk kat sini pun sepatutnya tak ada masalah. Kalau awak nak bawa output ni ke bawah, dia kena modify lah dekat source code tadi kan. So yang penting cukup tak bilangan yang kita display. Okay, so saya rasa untuk hari ini perkongsian kita insyaAllah selesai. So saya harap para pelajar mungkin boleh rujuk kepada cikgu tutur masing-masing lah, sekiranya penerangan saya ni masih lagi tak jelas atau kenapa, boleh PM kepada saya ataupun cikgu tutur sendiri lah. Okay, so saya serahkan kepada Puan Ros. Terima kasih.
Okey, terima kasih Puan Siti Zahra atas perkongsian sebentar tadi. Jadi saya dapat simpulkan di sini bagi soalan array, antara tips yang perlu ditekankan oleh pelajar untuk menulis program Java, yang pertama adalah declaration of all variables ataupun pengisytiharan segala variable yang melibatkan array ataupun variable yang tidak kita isytihar sebagai array, itu yang pertama. Yang kedua adalah untuk melihat inputnya, apakah yang perlu di-enter sebagai input. Yang kedua, yang ketiga adalah menentukan ataupun mengira proses yang terlibat. Dan yang akhir sekali adalah untuk memaparkan ke semua output yang diminta di dalam soalan. Okey, so terima kasih sekali lagi kepada Puan Siti Zahra atas penyampaian yang terperinci berkaitan subtopik array, terutamanya perkongsian teknik-teknik bersama contoh soalan yang bagus sekali pada hari ini. Terutamanya tips yang perlu dititikberatkan oleh pelajar bagi menjawab soalan yang berkaitan dengan array ini. Okey, sekali lagi bagi pihak Digital Classroom College Matrikulasi Negeri Sembilan, okey, terima kasih kepada Puan Siti Zahra Ishak atas kesudian beliau bersama-sama dalam sesi e-class hari ini. Juga ucapan terima kasih dan juga tahniah kepada semua pelajar yang bersama-sama kami dan memberikan sepenuh tumpuan. Okey, harapannya kita akan berjumpa lagi di dalam kelas dan sesi yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.